Assalamualaikum. Jumpa lagi kita dalam Jom Belajar Bayu bersama Cikgu Fiza. Kali ini, cikgu akan membincangkan bab 4 tingkatan 5 iaitu tentang Pembiakan dan Pertumbuhan. Pada akhir PDPC, pelajar dapat Pertama, menyatakan maksud dan kepentingan kita dan menghubungkan dengan haid. Kedua, menyatakan hormon yang terlibat dalam kitar haid dan menerangkan peranan hormon dalam mengawal atur kitar haid. Ketiga, menghubungkaitkan aras hormon dengan perkembangan folikel, proses pengovulan, pembentukan corpus luteum dan perubahan ketebalan endometrium. Apakah kitar haid? Haid merupakan keluluhan lapisan dalam dinding uterus atau endometrium yang disertai dengan pendarahan. Dinding uterus juga dikenali sebagai endometrium. Kitar haid pula ialah kitar di mana berlakunya keluluhan lapisan uterus dan pendarahan yang berlaku sekali setiap 28 hari. Apakah hormon-hormon yang terlibat? Terdapat empat hormon yang terlibat di dalam kitar haid. Yang pertama ialah FSH, yang kedua ialah LH. Kedua-dua ini dirembeskan oleh kelenjar pituitari. Yang ketiga, estrogen. Yang keempat, progesteron. Kedua-dua hormon ini dirembeskan di ovari. Jom sama-sama fahami fungsi hormon-hormon tadi. FSH berfungsi untuk merangsang perkembangan folikel. LH merangsang pengovulan. Estrogen membaiki dan menebalkan dinding uterus. Progesteron membantu mengekalkan ketebalan dinding uterus. Untuk memudahkan kamu mengingati hubungan hormon, ingat FELP. F merujuk kepada FSH, E merujuk kepada estrogen, L merujuk kepada LH, manakala P ialah progesteron. Apakah kaitan antara satu hormon dengan hormon yang lain? Ketika haid kelenjar pituitari dirangsang untuk merembeskan hormon perangsang folikel atau dikenali dengan FSH yang merangsang perkembangan folikel. Folikel primer di dalam ovari akan berkembang membentuk folikel graf. Perkembangan folikel pula akan merangsang perembesan hormon estrogen. Estrogen akan memperbaiki dinding uterus atau dikenali dengan endometrium dan menebalkannya untuk persediaan penempelan zygote. Apabila aras estrogen mencapai tahap yang cukup tinggi atau maksimum, ia merangsang kelenjar pituitari untuk merembeskan hormon pelutinan atau LH. LH akan merangsang pengovulan pada hari ke-14. Oosit sekunder akan dibebaskan ke dalam tiub fallopio. Selepas pengovulan, folikel graf yang tertinggal di dalam ovari akan membentuk corpus luteum. Corpus luteum akan merembeskan satu lagi hormon yang dipanggil progesteron. Progesteron berfungsi untuk mengekalkan ketebalan dinding endometrium. Sekiranya persenyawaan tidak berlaku, korpus luteum akan merosot dan aras progesteron semakin berkurang. Dinding endometrium akan terurai dan haid akan bermula. Sekiranya persenyawaan terjadi, korpus luteum akan kekal dan hormon progesteron akan terus dirembeskan untuk mengekalkan ketebalan dinding endometrium. Cuba kita lihat graf ini. Gambar yang paling atas merupakan kelenjar pituitari. Pada permulaan haid, kelenjar pituitari akan merembeskan FSH. FSH akan merangsang perkembangan folikel bermula dari folikel primer, folikel sekunder sehingga folikel graf. Sel-sel folikel primer dan sekunder merembeskan estrogen yang berfungsi memperbaiki dan memulihkan endometrium selepas haid. Apabila kepekatan hormon estrogen mula meningkat, penghasilan FSH menurun. Maka, perkembangan folikel yang baharu akan dihentikan. Apabila kepekatan estrogen menjadi cukup tinggi, penghasilan FSH akan direncat. Kelenjar pituitari akan dirangsang untuk merembeskan LH. Aras LH yang tinggi akan merangsang pengovulan di mana folikel graf akan membebaskan usit sekunder ke dalam tiub fallopio. Selepas pengovulan berlaku, folikel graf akan menjadi korpus luteum. Korpus luteum akan merembeskan progesteron. Progesteron merangsang pembentukan lebih tisu endometrium dan kapilari darah supaya penebalan endometrium dikekalkan untuk penempelan embrio. Aras progesteron yang tinggi juga akan menghalang penghasilan FSH dan LH oleh kelenjar pituitari. Jika tiada persenyawaan berlaku, korpus luteum akan terurai dan aras hormon progesteron akan berkurang. Endometrium akan terluluh dan disingkirkan daripada badan sebagai darah haid melalui faraj.